明天就是国庆日了，全马各地都有各种庆祝活动。首要媒体集团旗下的 Jumrunda 车队今天再次浩浩荡荡出发，携手新狮集团一起到巴生谷多个地点，邀请民众共享欢乐，展现爱国之心。我国迎来65周年国庆，随着疫情趋缓，实体庆祝活动终于回归。首要媒体集团标志性的 Jumrunda 车队，这回联手新狮饮料营销有限公司，组成车队，浩浩荡荡出发，巡游巴生谷地区，要凝聚社区力量，展现我国人民团结独特的国家特性。Sempena Hari Kemerdekaan, kita nak semua rakyat menikmati minuman kegemaran mereka seperti kita ada Honey Blast, FNN Sasi dan juga jangan lupa produk terbaru kita iaitu FNN Teh Tarik. Ya, kita ada sejumlah 6 kerajaan bersama Omnia dengan FNN. Kita akan menerokai Lembah Kelang dan juga kita akan pergi ke tempat-tempat yang awam seperti college, university, bus station, LRT station dan banyak lagi. Kami di FNN akan berusaha untuk mempertahankan kualiti dan inovasi produk kami untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada anda. Dulu, kini, selalunya FNN. Jumrunda 车队从去年11月起开跑，这段时间来已经到过多个地方，所到之处都有欢乐。Jumrunda telah menjadi jenama ikonik yang memberi impact positif kepada semua rakyat Malaysia. 这次配合国庆的与新狮 Jumrunda 车队即日起已经出发，将走访巴生谷几个指定的地点，并准备了65000份新狮饮料产品派发给民众，共庆国庆日和马来西亚日，一直到9月18号。民众可浏览社交媒体，掌握车队活动的更多详情。